Rayuan Sisters in Islam, Sis Forum untuk membatalkan fatwa kesesatan yang dikeluarkan pihak berkuasa Islam Selangor akan diputuskan pada hari Kamis 19 Jun ini. Pada tahun 2014, fatwa dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam Selangor, MAIS menyatakan bahawa SIS menganut fahaman liberalisme dan pluralisme agama serta menyimpang dari ajaran Islam. Justru siapakah sebenarnya Sisters in Islam ini? Assalamualaikum dan selamat kembali ke Domeir TV. Sisters in Islam ditubuhkan pada tahun 1988 oleh sekumpulan wanita Islam atas dasar untuk menangani ketidakadilan yang dihadapi wanita. Di bawah sistem syariah Malaysia, di laman web mereka, Sis menyatakan bahawa pembacaan Al-Quran dengan lensa kritis dan melalui pendekatan hermeneutikal membuka kepada dunia Islam yang kami iktiraf. satu dunia untuk wanita yang dipenuhi dengan kasih sayang dan belas kasihan dan dengan kesaksamaan dan keadilan. Sis diasaskan bersama oleh tujuh orang wanita. Dan antara yang prominent ialah Zainah Anwar dan Dr. Amina Wadud. Di dalam sebuah wawancara, Zainah telah menyatakan bahawa Amina Wadud membantu kami membaca Al-Quran, membaca perkataan, tata bahasa, perbendaharaan kata, pandangan dunia yang hebat dan kaedah yang hebat untuk membantu kami memahami dunia Al-Quran. Justru pegangan dan pemahaman Islam yang dibawa sis dipengaruhi oleh pegangan Islam liberal dan feminisma yang diperjuangkan oleh Amina Wadud selama ini. Menurut fatwa negeri Selangor, salah satu fahaman utama yang diangkat oleh sis adalah pluralisme agama. Fahaman ini percaya bahawa semua agama adalah sama-sama benar dan menuju Tuhan yang sama. Tetapi fahaman sesat ini ditolak keras oleh agama Islam. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang bermaksud sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah hanyalah Islam. Menyamaratakan semua agama sebagai jalan menuju Tuhan yang sama bukanlah memberi gambaran toleransi tetapi adalah satu penyelewengan akidah yang jelas. Menurut laporan Free Malaysia Today dan The Star, SIS pernah mempersoalkan peruntukan hukuman syariah terhadap golongan LGBT dan wanita berpoligami serta menyokong wacana kebebasan beragama. Tambahan juga, pada tahun 2019, beberapa NGO termasuk SIS didakwa telah menyertai satu perarakan sempena Hari Wanita Sedunia bersama-sama penyokong hak LGBT dengan niat untuk memperkasakan hak wanita dan melawan patriarki Sis berarak bersama panji-panji pelangi LGBT Sis memperjuangkan konsep feminisme Islam yang lebih luas bertujuan untuk memastikan kesaksamaan penuh antara lelaki dan wanita dalam Islam Pada tahun 2003, Sis telah melancarkan satu kempen monogami Namun secara halus, mesej yang dibawa menjurus kepada andaian bahawa punca wanita berpendidikan tinggi enggan berkahwin adalah disebabkan kaum lelaki berfikiran kolot dan inginkan isteri memainkan peranan tradisi seperti mengurus keperluan keluarga. Tanggapan ini tidak bersifat adil kerana kualiti hidup seseorang itu bukan hanya bergantung kepada wang dan pendidikan tinggi kualiti hidup yang sebenar hanya dapat dicapai melalui perkahwinan yang dirahmati ini kerana pernikahan akan dikurniakan sakinah iaitu kualiti hidup yang sebenar kerana terdapat rasa cinta yang sejati kasih sayang yang mendalam dan keikhlasan dalam menggalas tanggungjawab sebuah rumah tangga pengaruh fahaman feminisme telah menusuk masuk ke dalam perjuangan sis hingga mahu mengubah kedudukan masyarakat mengikut acuannya sedangkan agama Islam tidak pernah menolak keperluan mempertahankan hak wanita namun pembelaan dan penjagaan itu mesti berlandaskan al-Quran dan as-Sunnah bukan idea-idea barat yang dilabel progresif dan inklusif oleh para pengampunya memandangkan hakikat bahawa sebelum kedatangan Islam Orang Arab Jahiliyah menguburkan anak-anak perempuan mereka hidup-hidup. Ajaran yang diturunkan dalam Al-Quran adalah sangat revolusioner. Isteri-isteri kamu itu adalah sebagai pakaian bagi kamu dan kamu pula sebagai pakaian bagi mereka. Sama seperti pakaian yang melindungi aurat kita, begitu juga suami dan isteri apabila memasuki hubungan perkahwinan. Mereka telah selamatkan kesucian masing-masing. Isteri memainkan peranan yang berbeza dengan suaminya dan Allah tidak memandang hina kepada isteri yang taat kepada suami. Kaum lelaki itu adalah pemimpin dan pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum perempuan oleh kerana Allah telah melebihkan orang-orang lelaki dengan beberapa keistimewaan atas orang-orang perempuan dan juga kerana orang-orang lelaki telah membelanjakan iaitu memberi nafkah sebahagian dari harta mereka. Ayat inilah yang sangat dipertikaikan oleh golongan feminis Islam hingga pelbagai pentafsiran baru dikeluarkan oleh sudut intelektual mereka. Hanya kerana tidak dapat menerima hakikat bahawa institusi keluarga telah pun diberi struktur oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dari sudut Islam liberal pula, seorang muslim yang membawa fahaman Islam liberal melihat diri mereka sebagai reformis agama Islam Gerakan Islam liberal mempromosikan nilai-nilai progresif seperti demokrasi, kesaksamaan jantina, hak asasi manusia, hak LGBT, hak wanita, pluralisme agama, perkahwinan antara agama, kebebasan bersuara dan berfikir dan kebebasan beragama. Muslim liberal mendakwa bahawa tafsiran semula al-Quran adalah penting untuk mengekalkan relevannya pada abad ke-21 ini. Si secara terbuka menekankan keperluan mentafsir semula al-Quran dan hadis agar sejajar dengan pemahaman moden tentang kesamarataan khususnya antara lelaki dan wanita. Mereka mendakwa tafsiran tradisional banyak dipengaruhi konteks patriarki dan tidak lagi relevan dengan realiti wanita hari ini. Fahaman ini disalurkan melalui penerbitan, program pendidikan dan wacana mereka. Dalam satu kenyataan di portal Melemel tahun 2021, SIS menyifatkan hukuman syariah terhadap pesalah seksual sebagai ketinggalan zaman. Kemudian pada tahun 2024, SIS sekali lagi menyelar pelaksanaan hukuman sebat terbuka terhadap pesalah halwat di Terengganu, menyifatkannya sebagai bertentangan dengan prinsip keadilan dan maruah manusia pada pandangan mereka. Islam tidak pernah menolak keadilan tidak pernah meminggirkan wanita dan tidak pernah membiarkan manusia hidup dalam kezaliman. Ummah hari ini mesti sedar bahawa wujud gerakan atau pertubuhan sama ada yang membenci Islam secara terang-terangan, menyebarkan Islamofobia atau yang memperjuangkan Islam tetapi hanya gigih menyerang institusi Islam yang menjadi alat persenjataan barat untuk merosakkan ummah. Wujud dakwaan dan bukti bahawa pertubuhan seperti ini disokong dari sudut kewangannya oleh kuasa hegemoni global yang sedang mendorong agenda neo-kolonial atas nama feminisme dan hak asasi manusia. Apabila nama Islam digunakan untuk menukar ajarannya sendiri, apabila al-Quran ditafsir mengikut hawa nafsu dan agenda asing dan apabila semua agama dianggap sama, tanpa membezakan antara hak dan batil maka ummah wajib bersuara semoga solat hajat khusus yang dimohon oleh pihak jaiz akan membawa pertolongan Allah Subhanahu wa taala supaya keabsahan fatwa negeri Selangor dikekalkan